Pinjam bos 5 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan subscriber dimanapun kalian berada, kawan-kawan operator, gimana kabar kalian? Semoga selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Amin dulu, komen di bawah. Pemirsa ini yang budi, jarang kalian komen ini. Support lah channel abangmu ini. Mari. Sekarang kita akan review BMW ya. Ini Pomen Yamaha. Jadi sini pun saya kurang merepek dikarenakan ini bos-bos ada di depan bos. Jadi ini beo pun sudah warna lain, ini warna abu. Jadi kita lanjut bosku. Nah, jadi yang in screw yang sini kan, depan otonete nih, bawah tuh kan, bawah pipe yang tinggi radiator, itu ya patah bos, dua-dua. Jadi kena cabut. Ini hari cuti saya ini hari bosku. Tapi sini ya, ini saya kurang berani merepek di sini nih. Jadi buat kawan-kawan yang belum subscribe, bantu subscribe dulu channel abangmu ini kan. Subscribe itu di tombol merah, tidak mampu. sedih. Oke bos, kita lanjut. Gimana kekampretannya ini kita bekerja. Oke bosku, salam satu hobi, mantap. Bos, kamu ngantar. Bisi tong saja, bisi. Jangan kuat masa. Ada nih. Jangan simpan. Lupa. RM10 nanti. Sudah. Satu ya. Dua. Dua kan. Ah. Ada merah pada saat ini. Sudah 8 sampai sekarang. Sabar bos, sabar.
so dia rasa mah. Dek man dulu ambil anak ni. Ada senter betul. Pasang boleh ah. Pasang boleh. Mati cakap. Apa? Kamu terus. Dekat saja ah. Sikit saja. Sudah. Awas sudah on. Ini kan tayar depan agak space ini kan. Tak ada. Sudah angkat mai tarik. Mana ada taruh lagi? Ada taruh lagi kah? Salah ni. Tak ada. Ya ke? Oi. Sudah mah itu. Tekanlah sikit bos. Sudah makan. Bulak doa. Pegang. Pegang dulu. Kamu duduk pegang tahan dulu ah. Kamu duduk ah. Kau ini amar beli ni? Payah. Hah? Kalau buka enggak salah lo. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Kamu ada sama dua lah. Kasih gap. Nah, Ini cantik lagi. mana lagi? Sudah pasang ah? Angkat pasang minit ini kasih tanah lagi juga menang sebelum ini semua ikat. Halo Sa. Nah ini lah. Kita boleh buka? Hah? Satu, dua, Kita lagi belum pegang 1, 2, 3, 4. oh 4. Empat lagi lah. Oh. Senang kan sekarang kan? Yalah, 2 orang ah. Hah? Kalau 1 orang. Kan pasang lagi di situ. Kita bawa aja. Iya, tadi kita di sini bukan mandi main kemarin ya. Sudah. Lagi. Bukan karangam ni. Bukan karangam ni. Mesti lain lah. Tahu. Air nak.
Lain lah. Okey sama I. Lain lah. Menang dia lain. Lain lah. Bisa kita. Ini dah boleh? Siapa? Ini sebelah. Ini apa saja boleh? Nah. Kita angkat taruhnya mah. Direkam ini. Mas. Kanan ke kita. Puki ayam. Ayo. Harap pukinya. Nampak pukinya? Ini ada lubang? Sudah lah. Terus. Ini putri. Nah. Saya kau dulu belum tahu sudah. Ini betul ke ni? Ni. Apa itu? Betul lah. Ini ni bos. Sama. Tak ada ni lah. Tapi ini Jangan pendek apa tahu? tak ada. Itu ada. Itu sudah duluan masuk. Bikin orang susah nanti. Sudah duluan masuk bos. Ini orinya. Jepun. Ini yang ini. Tak tahu itu macam ni. Habis itu. Sudah mas. Sudah bos. Ada itu kawan punya. Masih tadi ni ada satu lagi. Sudah. Lama punya. Ini bagus. Sudah. Ini Lama. Ini siapa punya? Saya beli kan? Wah. Iya. Saya tu beli. Ini berapa? Ini dia punya merah. Nah, itu mahal itu merah. 2000. Mari kaya. Lagi nak masuk. Tidak. Macam mana? Lagi mana? Biasa dapat 40 untuk patah. Ini berapa? Bos sama bos. Sudah cek. Tadi saya ada. Tadi saya ada tambah. Saya ada setengah. Saya nggak ada bos. Bos pinjam itu. Mana nih hidrolik nih? Kuningnya paling atas dalam, paling sekali dalamnya. Oh iya, ada Johor. Ah. Baru ke ini? Oh iya, masih perawan. 16 hari. Ada kampung susah bos. Macam kampung kalau saya punya tempat lah. Bukan macam kita punya macam bandar lah. Mau keluar pun susah. Tak, original ada kalau saya punya kampung. Dia betul, bukan. Tak ada. Mana boleh. Ya saya lalu sini dulu. Ini ada tenaga. Aduh, sudah tua. Hari ya, kalau dibuang ke sini. Ini baru masuk. Aduh. Harus masuk lubang ini. Sudah lapar bos, ini sudah lupa cara kerja. Nampak sudah yang terlihat. Sudah lepas tu. Saya pakai tenaga dalam. Aduh.
Ya betul bos, betul bos. Atas terus pusing sikit, saya sudah curi itu ilmu. Apa bengkok ini kaki siapa punya kaki ni? Ayo, apa bikin? Satu, dua, tiga. Sikit-sikit. Tengkrado nanti. Sudah ke? Belum. Pasal ini bucket dekat atas. Apa satu kali habis? Hidrolik. Cap paspor. Okey. Oh yo nanti banyak lebih. Yalah, saya punya bos nanti koyak. Alah. Mana ada? Sudah habis. Sudah habis. Betul, lagi sekali sudah habis lah. Sudah habis. Besok sudah habis. Nanti dari musim satu tadi buka trailer isi satu ton. Bukan lagi boleh satu kali dah. Tak ada satu itu lagi bukan bos tengok bukan setengah itu lagi satu buntut tu. Bukan tu lagi boleh satu kali isi kan. Sini penuh. Sini penuh sudah. Sana boleh satu kali. Sana buka lagi sikit lah lagi setengah ini macam. Benar boleh satu kali lagi penuh lah. Tak sampai penuh setengah tangki. Bos cakap kan lagi berapa hari saja. Saya kira. Dia cakap. Oh dia cakap. Jangan tahu saya. Itu dia cakap nak seminggu lagi mau pindah pergi Langi macam. Oh. Dia cakap macam mungkin tak tahu dia. Apa kasih pakai habis dah. Iyalah kasih pakai dulu. Lo pisang. Nanti saya beritahu. Yalah nanti bos mari saya boleh pinjam duit. Lupa deh, ambil kudung baru ni. Bos lupa tu ni. Lapak dia maju dah apa? Ini kau kita nyebuh. Kita. Bismillah. Aduh. Ini hari kan cuti. Ini macam tutup ya? Besok. Oh iya ke? Sudah. You jangan buat. Oh, agak-agak lah betul. You senang dengar bos bising saja. Yo. Bos. Kalau lagi jalan begini ya, bukan itu macam saja. Enjin buang-buang kan. Aduh. Betul bos. Enjin jatuh dengan bawah lantai. Saya cakap bukan ya. Tak tahu nanti tiba-tiba bawa pom satu kali alam terbang balik. Itu saya tak mau. Semalam dia cakap pun saya suruh jalan, saya cakap tak mau jalan. Apa bos? Bukan, kita tengok. Oh betul.
Boleh turun dulu ah ini. Dulu ah. Tengok lah, sabar. Sabar bos. Ayam penyet, ayam penyet. Grup-grup kan. Halo.